Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Mohan Chin Asami, langsung dari Parlimen. Seperti anda sedia maklum, persidangan Dewan Rakyat dan Dewan Negara telah bermula secara serentak semalam dan akan berakhir pada 5 April nanti. Dan di Dewan Negara semalam, persidangan telah dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan dan diikuti dengan sesi perbahasan titah diraja. Dalam sesi jawab lisan di Dewan Negara, persoalan berhubung kes penyebaran berita palsu dibangkitkan. Sejak Januari 2017 sehingga Februari 2018, sejumlah 45 kertas siasatan telah dibuka oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM bagi kes penyebaran berita palsu dari pelbagai platform media sosial, dan 4 kes telah dihadapkan ke mahkamah. SKMM juga telah mengambil tindakan terhadap 4,358 akaun palsu, dan 80% daripada jumlah tersebut telah dipadam oleh penyedia platform media sosial seperti Facebook dan Twitter kerana telah melanggar terma dan syarat yang telah ditetapkan. Jelas Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Sri Dr. Saleh Keruak, Tun Said Keruak, SKMM telah mengambil tindakan sekatan terhadap 40 laman sesawang, portal dan blog yang telah menyebarkan kandungan maklumat serta berita berunsur palsu. Beliau menjawab soalan ahli Dewan Negara Senator Dato' Sri Khairuddin Samad di persidangan Dewan Negara. Tambah beliau, portal sebenarnya .my yang diwujudkan dalam membantu orang ramai telah menyemak kesayangan berita telah mencapai layaran lebih 25 juta dengan purata hampir 2 juta layaran setiap bulan sejak pelancarannya pada 14 Mac 2017. Analisis yang dijalankan melalui portal sebenarnya .my mendapati wujudnya peningkatan purata 10% setiap suku tahun terhadap jumlah layaran. Baik, di Dewan Rakyat semalam pula, kerajaan telah membentangkan rang undang-undang RUU Anti-Berita Tidak Benar 2018 untuk bacaan kali pertama di Dewan Rakyat semalam. Rang undang-undang tersebut yang bertujuan untuk mengekang penyebaran berita tidak benar dibentangkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Sri Azalina Uthman Said. Rang undang-undang itu mentarifkan berita tidak benar sebagai apa-apa berita, maklumat data dan laporan yang sebagainya atau keseluruhan adalah palsu, sama ada dalam bentuk rencana, visual atau rakaman audio atau dalam apa-apa bentuk lain yang boleh menggambarkan perkataan atau idea. Ia memperuntukkan hukuman denda tidak lebih RM500,000 atau penjara tidak melebihi 10 tahun atau kedua-duanya bagi orang yang disabitkan kesalahan. Dan hari ini juga di Dewan Rakyat, waktu pertanyaan-tanyaan Menteri MQT akan diadakan melibatkan 3 kementerian. Yang pertama adalah melibatkan Menteri Perusahaan, Peladangan dan Komuniti, Dato' Sri Masik Kiong, yang soalannya yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Sik, Dr. Mansur Abdul Rahman, yang menyatakan apakah usaha kementerian bagi meningkatkan jumlah ekspor getah ke luar negara terus meningkat, dan nyatakan pecahan nilai ekspor keluar akhir 2017, apakah kesan pencapaian dasar komoditi keluar negara yang digopal pada tahun 2011 terhadap ekonomi negara. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti persidangan Dewan Negara atau Dewan Rakyat, anda boleh melayari laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau menerusi aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, kita terus ke persidangan Dewan Rakyat hari ini. Saya minta Menteri Perladangan dan Komoditi menyatakan apakah usaha kementerian bagi meningkatkan jumlah ekspor getah keluar negara terus meningkat, dan nyatakan pecahan nilai ekspor keluar negara akhir 2017, serta apakah kesan dan pencapaian dasar komoditi negara yang digubal pada tahun 2011 terhadap ekonomi negara. Terima kasih. Sila, Yang Menteri. Terima kasih Yang Dipertua. Saya juga ingin mengucapkan selamat datang kepada semua sahabat kita dari Parlimen Sik ke Parlimen Dewan hari ini. Saya juga ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Sik kerana sentiasa bangkitkan masalah rakyat dan juga masalah pekebun-pekebun kecil. Dato' Yang Dipertua, kementerian melalui Lembaga Getah Malaysia telah memainkan peranan yang aktif untuk meluaskan ekspor getah asli di peringkat antarabangsa, terutama dia dari sudut promosi. Antara aktiviti yang dilaksanakan adalah menganjurkan misi promosi getah asli ke banyak negara, termasuk China, sebanyak 2 kali setahun. Sebab China menjadi destinasi utama promosi getah asli, dan pada 2017,
ekspor getah asli negara ke China telah meningkat sebanyak 80% kepada 4.6 bilion atau 875,000 tan. Dan share peratusan ekspor getah asli ke Malaysia ke China telah meningkat dari 66% kepada 73%. Dan promosi getah asli juga diadakan ke negara-negara pengguna terbesar yang lain seperti Iran dan Jepun. Iran merupakan destinasi ketiga besar dengan nilai ekspor pada 2017 adalah 250 juta. Dan pasaran Jepun juga menunjukkan peningkatan. Oleh itu, pihak kementerian dan agensi akan mempromosikan getah asli dari Malaysia di dalam majalah, persidangan getah dan juga media untuk meningkatkan potensi pasaran getah asli bantuan Malaysia. Datuk Yang di-Pertua, kementerian telah menyediakan dokumen dasar komoditi negara bagi tempoh 2011 sampai 2020. Dan dokumen ini menggariskan strategi dan plan diktakan yang perlu diambil bagi memastikan industri termasuk getah memberikan sumbangan yang signifikan pada ekonomi negara. Pada ketiga ini, Malaysia merupakan pengeluar getah kelima terbesar di dunia selepas Indonesia, Thailand, Vietnam, India dan China. Dan usaha ini untuk meningkatkan pasaran kita akan meningkat. Saya hendak beritahu bahawa keluasan tanah getah telah mencapai 1 juta hektar iaitu 90% dari sasaran dan jumlah ekspor telah mencapai 32 bilion. Terima kasih. Ya, sila. Terima kasih Yang Berhormat Menteri atas jawapan. Soalan tambahan saya ialah apakah bantuan-bantuan yang diberikan oleh kementerian untuk membantu pengusaha dan penoreh getah bagi meningkatkan pendapatan mereka terutama ketika kejatuhan harga getah dunia? Dan apakah sebab-sebab kerajaan tidak dapat menetapkan harga lantai untuk sekilogram getah, contohnya pada harga yang munasabah dalam keadaan ekonomi sekarang seperti dalam lingkungan RM3.50 ke RM4 sekilo? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat. Berkaitan dengan cadangan pelaksanaan harga lantai, kita masih membuat kajian sebab impak kewangan yang begitu besar. Misalnya tadi Yang Berhormat telah bercadangkan harga lantai Kaplam ditetapkan kepada RM3 dan mengikut kajian kita, ini akan melibatkan tambahan peruntukan sebanyak 1.3 bilion setahun. So ini adalah satu peruntukan yang begitu besar dan kita masih membuat kajian. Tetapi saya nak memberitahu Ali Yang Berhormat bahawa kita masih prihatin. Kita telah mulakan insentif pengeluaran getah pada tahun 2015 dan harga lantai ini telah dinaik berapa kali. Pada masa ini, insentif pengeluaran getah akan diaktifkan apabila purata harga bulanan SMR 20 adalah kurang dari RM5.50 per kilogram atau untuk kedai Kaplam adalah di bawah RM2.20 per kilogram. Dan pelaksanaan LPG ini merupakan mekanisme yang terbaik. Dan ini sekarang kerajaan telah membayar lebih dari 70 juta setahun ini. Dan satu lagi yang telah dibuat oleh kerajaan adalah pelaksanaan bantuan musim terkujuh di mana kerajaan telah umumkan bantuan sebanyak RM200 sebulan pada November dan Disember 2017 serta Januari 2018 bagi membantu 440,000 orang pekebun kecil. Dan skim ini akan diteruskan untuk November dan Disember 2018 dan Januari 2019. Selain daripada itu, kita telah mulakan bagi bantuan bagi koperasi getah
supaya jika korporasi getah, kita bagi RM140,000 kepada setiap korporasi supaya mereka dapat membeli kenderaan dan mengumpulkan Kaplan dan Latex. Bila mereka kumpulkan, mereka boleh jual dengan harga pasaran yang lebih tinggi, hampir sampai 15 sen lebih tinggi. Terima kasih. Ya, dari barisan hadapan ke hujung sana, sila Pokok Sena. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Mengikut keputusan yang dibuat oleh Majlis Getah Tiga Pihak Antarabangsa Thailand, Indonesia dan Malaysia, mereka memberi jaminan untuk menangguhkan serta-merta ekspor 350,000 tan getah asli hingga Mac 2018. Kononnya untuk menstabil ataupun memberikan harga yang lebih baik, tapi nampaknya ini gagal. Jadi saya nak minta penjelasan, apakah punca sebenarnya masalah kejatuhan harga getah ini dan tidak boleh membantu untuk menyara hidup golongan penoreh dan juga pekebun-pekebun kecil. Terima kasih Ahli Yang Berhormat. Dan seperti yang disebut, AETS merupakan mekanisme jangka pendek bagi membantu semua negara pengeluar untuk mengawal apa terlalu lebihan ekspor getah. Di sini kami juga akui AETS telah dilaksanakan 4 kali. Setahun sebelum ini, tahun yang terakhir adalah 2016. Dan pada masa itu, saya nak beritahu, hanya negara Malaysia yang mengikuti kuota yang ditetapkan. Tetapi malangnya, negara-negara pengeluar lain tidak mengikut kuota. Mereka ekspor lebih dari kuota itu. Susulan daripada itu, mesyuarat khas telah diadakan baru ini dan sekali lagi, satu perjanjian panggil AET5 yang terbaru, di mana pelaksanaan AET yang kelima bermula pada Januari 2018 untuk tempoh 3 bulan. Dan ini akan menghadkan ekspor berjumlah 350,000 metric ton untuk getah. Dan kita sekarang juga elakkan masalah di mana negara dia tidak mengikuti kuota. Satu jawatan kuasa pemantauan AET kelima, iaitu Monitoring and Surveillance Committee, akan ditubuhkan untuk memantau supaya mereka mengikut kuota. Yang akhir sekali, saya nak beritahu bahawa kita akan teruskan lebih projek supaya penggunaan getah akan diluaskan. Seperti sekarang, untuk menurap jalan dengan getah, rubberized road. Ini adalah satu projek yang berpotensi. Dan ketiga-tiga negara pengeluar besar, Thailand, Indonesia dan Malaysia telah bersetuju. Dan kita di negara kita, kita telah buat banyak prototip untuk menggunakan jalan yang dibuat oleh getah. Walaupun kosnya ada 20% lebih tinggi pada mulanya, tetapi ia boleh tahan lebih dan ini akan menurunkan kos repair. So saya harap dengan langkah-langkah yang diambil, harga getah akan lebih kukuh dan lebih tinggi. Terima kasih. Ya, saya jumpa Yang Berhormat Kuala Selangor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selat Melaka airnya tenang, rindu nelayan lama tak berjumpa, kisah lama jangan dikenang. Soalan Kuala Selangor nombor 2. Kuala Selangor minta Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar menyatakan apakah fungsi dan matlamat penubuhan pusat ramalan dan amaran banjir PRABN yang telah dirasmikan pada 20 Mac 2018 yang lalu. Terima kasih. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Sri Yang Tua. Berbangkit daripada keadaan cuaca yang tidak menentu dan banjir yang berlaku pada tahun 2013 dan akhirnya pada tahun 2014 apabila banjir besar melanda negeri Kelantan, Terengganu dan Pahang, maka Kementerian Sumber Asli telah diarah oleh kerajaan menerusi Jabatan Pengairan dan Saliran telah menubuhkan Pusat Ramalan Amaran Banjir Negara iaitu PRABN bagi meningkatkan sistem ramalan dan amaran banjir di seluruh negara. PRBN bertujuan kukuhkan sistem ramalan dan amaran banjir negara dengan meningkatkan tempoh masa amaran banjir
sehingga dua hari awal amaran banjir ini akan mensasarkan lebih daripada 3.4 juta orang penduduk yang berkesan dengan banjir. Ini pasal yang pertama, Datuk Yang Betul. Hebahan maklumat amaran awal banjir ini akan dapat disampaikan kepada masyarakat termasuk agensi-agensi yang bertanggungjawab kepada bencana banjir, khususnya agensi pengurusan bencana negara iaitu NADMA dan lain-lain agensi. Sistem ini merupakan satu langkah jangka masa panjang selain daripada dipelaksanakan projek tempatan banjir sedia ada. PRABN akan dilaksanakan di dalam di 40 lembangan sungai utama seluruh negara dalam 3 fasa dengan anggaran kos bernilai 550 juta. Fasa pertama dilaksanakan pada tahun 2015 hingga 2017 untuk lembangan Sungai Pahang, Sungai Kelantan dan Sungai Terengganu. Fasa yang kedua akan dilaksanakan pada tahun 2018 hingga 2020 untuk 20 lembangan sungai. Dan fasa yang ketiga jangka akan dilaksanakan pada tahun 2021 hingga 2022 untuk 8 lembangan sungai. Secara khususnya, PRABN berfungsi disasarkan 4 perkara. A. Fungsi operasi pemantauan dan ramalan banjir bagi membuat analisa ramalan banjir, menghasilkan laporan banjir serta membekalkan maklumat amaran banjir kepada agensi-agensi berkepentingan menerusi NADMA. B. Melaksanakan projek prep meliputi pembangunan sistem pengesan dan hidrologi, pangkalan dan infrastruktur RCT, sistem ramalan banjir dan peringkatan sistem amaran dan hebahan. Memastikan penyelenggaraan peralatan dan sistem bagi kesiapsiagaan tahap tertinggi. D. Membuat perancangan pembangunan prep fasa kedua, fasa seterusnya bagi tujuan arahan transformasi negara 2050. Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Ya, sila, Kuala Selangor. Terima kasih, Datuk Seri Pertua. Terima kasih, Yang Menteri di atas jawapan tersebut. Saya ingin menanyakan soalan sejauh manakah keyakinan pihak kementerian akan keupayaan sistem pusat ramalan dan amaran banjir beroperasi untuk menyampaikan maklumat secara efektif kepada pihak berkuasa seperti bomba dan Akatan Pertahanan Awam, kerana adakalanya wujud kes air sungai naik secara tiba dan mengakibatkan banjir. Terima kasih, Datuk Seri Pertua. Ya, sila Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Tua. Sebenarnya inilah yang kita nak atasi, masalah banjir yang tidak kita ketahui. Bahawa apabila prep ini telah siap dilaksanakan nanti di negeri-negeri yang tertentu, khususnya di tiga negeri yang saya sebutkan awal tadi, iaitu Kelantan, Terengganu dan Pahang, kita boleh memberi ramalan hujan 7 hari sebelum itu dan menjangka dalam 2 hari sebelum banjir berlaku, kita boleh memberi amaran kepada masyarakat menerusi NADMA. NADMA akan ada SOP sendiri, akan memberi maklumat ini kepada semua agensi-agensi penguatkuasa supaya kesiapsiagaan dijamin dilaksanakan apabila banjir itu datang ataupun pemindahan masyarakat daripada satu tempat ke satu tempat yang lebih selamat boleh dilaksanakan. Maka dengan prep ini nanti apabila kita telah laksanakan di seluruh negara, 70% kawasan lembangan sungai di seluruh negara akan kita dapat beri maklumat berhubung dengan hujan lebat dan datangnya banjir sebelum 2 hari banjir berlaku. Datuk Yang Pertua. Ya, sila Yang Mak Kepung. Datuk Seri Yang Pertua, soalan tambahan. Apakah jumlah sungai yang terlibat dengan projek ini dan bagaimana pihak kementerian dapat meningkatkan kerjasama dengan negeri-negeri? Terima kasih, Datuk Yang Pertua. Apabila kita melaksanakan program ini, kita telah berbincang dengan pihak kerja negeri. Tiap-tiap negeri ada mempunyai pusat pengawalan keselamatan dia sendiri dan NADMA sebagai pusat untuk menyebarkan maklumat yang diterima daripada pusat banjir di dalam jabatan JPS. Dan soalan yang pertama yang Muhammad sebut tadi, jadi yang pertama, pasal pertama 3 sungai dan pasal yang kedua ada 29 sungai dan pasal yang ketiga ada 8 sungai. Jadi kosnya juga pasal yang kedua 391 juta dan pasal yang ketiga kosnya ialah 20 juta yang Muhammad. Jadi kerjasama daripada pihak semua agensi dan negeri ini
bakal kita buat, dan kita juga mewujudkan satu SOP-SOP untuk semua negeri dan untuk semua agensi yang terlibat. Dan agensi-agensi ini sebenarnya sudah mempunyai SOP dia sendiri. Hanya di termasuk dengan NADMA. NADMA akan memberi maklumat bukan saja kepada agensi tetapi juga kepada masyarakat umum. Saya akan mewujudkan satu jawatan kuasa di peringkat nasional untuk melihat SOP-SOP ini boleh diselaraskan supaya kerja kita secara seamless dan tidak ada gangguan lagi di talian ataupun di sepanjangan jalan pelaksanaan menyelamatkan orang daripada banjir. Yang Berhormat, terima kasih. Ya, saya jemput Yang Berhormat Kelang. Tuan Speaker, Kelang minta Menteri Kesihatan menyatakan langkah-langkah yang akan diambil untuk meningkatkan tahap kesihatan kanak-kanak dalam laporan UNICEF, iaitu kanak-kanak pinggiran pada 26 Februari 2018. Dapatkah Kementerian menghantar Emergency Response Team kepada rumah kos rendah yang terkandung dalam laporan tersebut supaya kanak-kanak itu mendapat pemeriksaan yang segera? Terima kasih. Ya, sila Yang Mahu Menteri. Dato' Yang Dipertua, kajian yang telah dirujuk oleh Yang Berhormat Klang ini telah dilakukan oleh pihak UNICEF di dalam 1,000 buah rumah PPR di seluruh wilayah persekutuan. Di dalam kumpulan masyarakat yang berpendapatan rendah dan di dalam penemuan yang ada di dalam kajian itu ialah bahawa murid-murid di dalam kawasan perumahan ini, salah satu daripadanya, berat maran mereka kurang kalau dibanding dengan mereka yang di dalam kawasan yang lain. Nombor dua, mereka menghadapi kebantutan kalau dibanding dengan mereka yang ada di luar-luar kawasan PPR. Nombor tiga, kegemukan di dalam kalangan ini pun 6 kali lebih tinggi kalau dibanding dengan mereka yang tinggal luar daripada PPR ini. So, perbandingan telah dibuat untuk satu kumpulan yang daripada kumpulan yang berpendapatan rendah daripada masyarakat yang lebih. Dan simpulan daripada itu, cadangan mereka ialah daripada isu sosioekonomi. Macam mana kita boleh meningkatkan pendapatan kumpulan ini? Macam mana kita boleh lihat balik pada garis kemiskinan yang tersedia ada? Boleh ke garis kemiskinan diperluaskan untuk mengambil kira perkara-perkara yang lain termasuk nutrition? Dan macam mana dua perkara yang khusus kepada isu kesihatan, satu ialah untuk menggalakkan memberi bayi ibu, susu ibu kepada bayi untuk 6 bulan. Ini sudah menjadi salah satu daripada dasar kerajaan. Nombor dua ialah untuk kebolehdapatan makanan yang mempunyai zat yang lebih tinggi. Ini di dalam kerajaan melalui jawatan kuasa untuk membendung NCD yang dipengerusikan oleh Amal Pertimbalan Perdana Menteri. Kita sedang lihat secara holistik macam mana rakyat Malaysia boleh mendapat makanan yang mempunyai kandungan nutrien yang lebih baik, mempunyai zat yang lebih baik untuk memastikan kita tak makan makanan yang boleh dikatakan bukan nutritious. Ini yang langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan yang saya berharap dibuat untuk menangani isu ini secara berterusan oleh kerajaan. So, secara ringkas, langkah yang diambil oleh kerajaan ialah satu langkah holistik di mana kita kena lihat kepada isu sosioekonomik termasuk isu kesihatan. Terima kasih. Ya, Yang Berhormat Kelang. Tuan Speaker, Yang Berhormat Menteri, salah satu daripada cadangan yang telah dibuat oleh UNICEF ialah untuk kerajaan Malaysia untuk menggubalkan apa yang dipanggil Social Protection Floor ataupun Dasar Perlindungan Sosial yang merangkumi makanan zat, pendidikan dan juga kesihatan. Memandangkan kepentingan kanak-kanak dan sebagainya. Soalan saya, Yang Berhormat, ialah mungkinkah kerajaan boleh mengikut ataupun kerajaan persekutuan mengikut program Kasih Ibu Smart Selangor
yang memberikan RM200 setiap untuk setiap keluarga yang pendapatan mereka kurang daripada RM2,000 untuk membeli makanan zat yang dikatakan oleh Mbak Menteri, supaya demi kepentingan kanak-kanak dan juga tidak ada kebantutan di kawasan-kawasan PPR dan juga untuk apa di kebaikan keluarga secara am. Minta pandangan Mbak. Ya, sila Menteri. Ahli yang berhormat, kerajaan pusat dah beri lebih daripada RM200 melalui pelbagai jenis program. Dan contohnya, mereka yang tinggal di dalam rumah PPR ini ialah rumah yang telah dibina secara khusus untuk mereka, dijual dengan kadar yang murah, dan mereka yang tak beli, mereka diberi sewa RM124 saja untuk duduk di dalam. Mana boleh dapat satu rumah dengan kadar RM124 saja di dalam oleh persekutuan. Itu ialah satu jenis social protection. Selain daripada itu, beberapa perkara yang lain, contohnya bantuan yang diberi di sekolah, pendidikan yang percuma, makanan tambahan diberi di sekolah, pelbagai jenis bantuan lagi yang diberi di sekolah untuk murid-murid di dalam sistem persekutuan, kesihatan yang diberi secara percuma. Dan kalau kita kira jumlah yang dibelanja memang lebih daripada RM200 yang disebut oleh yang berhormat. Dan tambahan pula, kerajaan secara cash transfer seperti yang telah ada di dalam cadangan yang dibuat melalui BRIM sedang beri cash transfer. So kalau you lihat kepada social safety net yang telah diwujudkan oleh kerajaan persekutuan, ada banyak jenis social safety net yang diambil kira, termasuk makanan iaitu bakul nutritional food yang diberi kepada kumpulan-kumpulan tertentu di mana kita telah kenal pasti mereka terpinggir, tidak ada peluang untuk makanan yang sihat, dan kerajaan melalui projek-projek tertentu hantar makanan yang mempunyai zat kepada mereka. Apa yang saya mau jelaskan ialah banyak yang telah dilakukan, tapi pada masa yang sama kita akan ambil iktibar daripada kajian ini dan akan memperluaskan panduan-panduan selaras dengan apa yang ditetapkan oleh kerajaan persekutuan. Terima kasih. Ya, rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Yang Tua. Terlebih dahulu saya mengadu-ngadukan kedatangan rombongan daripada pemimpin masyarakat daripada Macang, Kelantan. Saya ingin bertanya dalam soalan tambahan saya ialah apakah mekanisme dari sudut pemantauan terhadap program yang telah dirancang oleh kerajaan untuk memastikan sasaran dan objektifnya sampai kepada tahap yang sebenar. Minta penjelasan. Ya, sila Menteri. Ahli yang berhormat, kalau dibanding dengan negara-negara yang lain, contoh di dalam pemantauan dan layanan yang diberi khususnya kepada ibu yang mengandung, ibu selepas bersalin dan penjagaan untuk anak selepas bersalin. Di dalam itu butiran yang ada di bawah Kementerian Kesihatan menunjukkan lebih daripada 98% daripada ibu yang mengandung ialah melalui satu sistem antenatal care yang telah dirancangkan dan yang akan menjaminkan kesihatan ibu terjaga dan mereka boleh bersalin di dalam satu suasana yang selamat. Dan lepas itu anak ini dipantau untuk 2 tahun selepas melalui beberapa program termasuk program imunisasi dan program di mana ukuran dibuat kepada perkembangan mereka dan lihat ada ke dia selaras dengan national standard atau kurang daripada national standard. Kalau itu berlaku, mengapa itu berlaku? So pemantauan untuk 2 tahun dibuat kepada semua anak yang ada di dalam negara kita. Selepas 2 tahun mereka di bawah penjagaan ibu bapa mereka. Kita takut mungkin di situlah masalah berwujud. Sekarang kita akan lihat macam mana untuk meningkatkan pemantauan ini di peringkat sekolah dan peringkat kindergarten contohnya, tadika, supaya kalau ada isu-isu berkaitan dengan nutrition atau isu-isu berkaitan dengan perkara-perkara sosioekonomi yang lain, ini boleh dikenal pasti di dalam sistem itu dan kita boleh meneruskan pemantauan dan bantuan di dalam kumpulan itu juga. Terima kasih Yang Mohamad. Sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri pada hari ini. Terima kasih Yang Mohamad. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Ya, saya jumpa Dato' Dr. Samsul Anwar bin Najib Nasarah. Terima kasih Yang Mohamad, Tuan Dato' Ketua. Soalan saya nombor 1. Ya, sila Menteri. Terima kasih.
Yang Berhormat Lenggong atas soalan berkaitan dengan graduan TVET. Datuk Seri Yang di-Pertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, Program Latihan dan Pendidikan Teknikal dan Vocational atau TVET Malaysia yang dilancarkan merupakan sebuah program yang memberi tumpuan khas kepada aspek kemahiran bagi memenuhi pasaran kerja industri. Ia merupakan inisiatif yang ditarajui oleh Kementerian Sumber Manusia atau KSM bersama 6 lagi kementerian lain termasuk Kementerian Pendidikan Tinggi atau KPT. Dalam mencapai objektif secara kolektif, KPT sentiasa memberi penekanan kepada TVET supaya graduan dalam bidang ini dapat menempati kehendak sektor industri. Perkara ini telah dilaksanakan seiring dengan lonjakan 4 dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015 hingga 2025 Pendidikan Tinggi, iaitu menghasilkan graduan TVET berkualiti. Hasilnya cukup membanggakan apabila kadar kebolehpasaran graduan TVET bagi tahun 2013 hingga 2017 telah meningkat daripada 74.9% kepada 91.4%. Kebanggaan ini diteruskan lagi oleh Kementerian Pendidikan Tinggi menerusi pelbagai inisiatif bagi memastikan institusi pendidikan tinggi awam atau IPTA dan graduan yang dilahirkan bersedia dan kekal relevan terutamanya dalam menghadapi gelombang teknologi baru yang dikenali sebagai revolusi perindustrian keempat atau IR 4.0. Antara inisiatif kementerian adalah seperti pengenalan IPG, ICGPA, CO Faculty, 2U2I, Gap Year, pensyarah sebagai practitioner, penawaran program Dewi Ijazah dan pemantapan Bahasa Inggeris melalui pelaksanaan Malaysia English Assessment atau MEA. Selain program-program sedia ada di atas, Kementerian Pendidikan Tinggi turut memperkenalkan inisiatif baru kebolehpasaran graduan institusi TVET seperti berikut. Yang pertama, melaksanakan program Graduate Employability dengan izin bagi meningkatkan nilai tambah graduan daripada aspek kelayakan profesional, keterampilan diri dan sahsia untuk membantu pelajar-pelajar memperolehi pekerjaan yang relevan dengan keperluan majikan dalam pelbagai sektor. Yang kedua, memperkasa kerjasama di antara institusi TVET di bawah KPT bersama industri dalam mereka bentuk kurikulum yang bersepadu dan sejajar dengan keperluan industri melalui pekerjaan work-based learning dengan izin dalam usaha peningkatan kesediaan mahasiswa mencuburi alam pekerjaan melalui pendekatan industri and academia awan dengan izin. Dan antara contoh adalah penubuhan TRC Edu Center di Politeknik Unku Omar sebagai pusat industri akademia sebagai menyokong pelaksanaan program pengajian dengan pendekatan work-based learning dan learn and earn dengan izin. Yang ketiga, menubuhkan pusat kecemerlangan industri atau Industry Centers of Excellence, ICO dengan izin bagi merancangkan lagi pelaksanaan program berimpak sekaligus membuka peluang pekerjaan kepada graduan terutamanya dalam bidang TVET dan teknologi tinggi. Pada tahun 2017, terdapat sebanyak 14 ICO dan 2 kluster baru iaitu kluster rail yang
terajui oleh Universiti Tun Hussein On Malaysia atau UTHM dan kluster maritim yang diterajui Universiti Malaysia Terengganu. Yang keempat, memastikan supaya mahasiswa mahasiswa MTUN, Politeknik dan College Community terlibat dalam projek pembinaan infrastruktur kelas dunia yang diterajui kerajaan. Ini termasuk memberi fokus kepada bidang yang sedang berkembang seperti dengan izin, high speed rail, industrial internet of things, building information modeling dan instrumentation dan security technology. Yang kelima, membina ekosistem yang menyokong pembudayaan pembelajaran sepanjang hayat dalam bidang kemahiran. Sebagai contoh, baru-baru ini telah melancarkan plan pembelajaran Islam sepanjang hayat yang memberi peluang kepada pelajar aliran agama mengikuti kursus sijil kemahiran seperti otomotif dan pendawaian elektrik. Kementerian Pendidikan Tinggi turut mengambil inisiatif mengadakan Karnival Pendidikan Tinggi Negara atau KPTN dan Karnival Kejaya Politeknik untuk meningkatkan penyertaan pelajar ke IPTA. Di samping itu, KPT turut membangunkan UPU Tech yang merupakan satu aplikasi bagi membantu permohonan UPU online dalam menentukan kecenderungan pelajar. Dan pada masa yang sama, KPT turut menyediakan pelbagai bentuk bantuan pembiayaan dan beasiswa bagi yang berkelakkan untuk meneruskan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Sekian, terima kasih. Ada soalan yang lenggung, sila. Terima kasih atas jawapan Ibu Menteri berkaitan langkah-langkah kementerian dalam menyediakan kemahiran kepada pelajar untuk peluang lebih besar dalam bidang industri. Dan kita lihat bahawa gelombang revolusi perindustrian keempat, IR 4.0, dijangka akan menunjukkan peluang sekitar 1.5 juta peluang pekerjaan di negeri ini. Dan kerajaan juga mensasarkan kira-kira 35% tenaga kerja berkemahiran tinggi daripada jumlah keseluruhan tenaga kerja yang diperlukan. Walau bagaimanapun, jika sekadar memberi kemahiran industri dalam bentuk praktikal semata-mata, ia bukan jaminan seorang pelajar tersebut boleh diterima di alam pekerjaan, terutama di aspek penguasaan bahasa Inggeris. Soalan saya, apakah langkah sedang dan telah diambil oleh kementerian dalam memastikan kemahiran bahasa Inggeris di kalangan pelajar TVET ini ditingkatkan, dan kemudian apakah cabaran utama yang dihadapi oleh graduan TVET pada ketika ini dalam mendepani revolusi pendidikan keempat? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Lenggong atas soalan yang berkaitan dengan program bahasa Inggeris yang dianjurkan atau dilaksanakan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi untuk adik pelajar. Kementerian Pendidikan Tinggi menyediakan satu program yang dinamakan Malaysia English Assessment. Dan ini adalah satu kesinambungan aspirasi untuk mengukuhkan penguasaan kemahiran berbahasa English atau Inggeris menerusi lonjakan satu di Plan Pembangunan Pendidikan Tinggi tahun 2015 hingga 2025 untuk pendidikan tinggi, iaitu untuk melahirkan graduan yang holistik berciri keusahawanan dan seimbang. Dan mengikut English Language Education Reform in Malaysia dengan izin, the roadmap yang sudah dilancarkan pada tahun 2015 hingga 2020 sudah melaksanakan program MEA atau Malaysia English Assessment dalam dua fasa atau dalam dua peringkat
peringkat yang pertama di mana kita panggil MEA 1 adalah penilaian secara formal. Dan MEA yang kedua adalah secara tak formal. Jadi ini merupakan satu program yang unik dan holistik di mana kita mengintegrasikan pembelajaran dan penilaian. MEA 1 adalah pentaksiran berbentuk peperiksaan dan akan disediakan oleh pihak universiti. MEA 2 adalah pentaksiran berasaskan tugasan dan aktiviti pelajaran dan ia dilaporkan dalam bentuk profiling yang akan menjelaskan tahap penguasaan bahasa Inggeris dan bentuk penyataan. Dan ini memang adalah selaras dengan ICGPA. Dan standard atau piawaian yang digunakan di sini adalah berdasarkan the Common European Framework of Reference untuk bahasa atau CEFR dalam bentuk dalam ringkasan atau dalam akronim CEFR. Pelaksanaan MEA sudah mula pada semester yang pertama sesi 2017 dan 2018. Sekian, terima kasih. Ya, Bukit Gantang, panjang lebar dah jawapannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Seri Speaker. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Persoalan saya ialah berkenaan dengan apabila kerajaan untuk melakukan transformasi pendidikan vocational. Sebagaimana yang kita maklum, ini ialah untuk nak mengangkat graduan-graduan daripada TVET dengan wujudnya College Vocational. Persoalan saya ialah berapa peratus dari kalangan graduan keluaran daripada College Vocational ini, kerana kebanyakan mereka yang masuk di sana itu ialah terdiri dari kalangan yang mempunyai kemahiran-kemahiran yang hebat, tetapi mereka mempunyai kekurangan di segi sudut yang lain. Kerana sebagaimana kita maklum, kita ada otak kanan dan ada otak kiri. Persoalan saya ialah berapa peratus yang hari ini graduan-graduan daripada College Vocational yang terlibat di dalam bidang pekerjaan. Yang keduanya, berapa ratus pula yang terus melanjutkan pengajiannya sampai kepada PhD. Atau yang ketiganya, berapa peratus pula yang terdiri dari kalangan mereka yang terlibat dalam bidang keusahawanan hasil daripada keluaran graduan College Vocational ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang berkaitan dengan statistik dan memandangkan ini adalah spesifik dan saya tidak ada anggaran-anggaran bersama dengan saya, maka saya izinkan saya untuk menjawab secara bertulis. Sekian, terima kasih. Ya, saya jemput Dato' Dr. Mujahid bin Yusuf Rawa. Tuan Yang Pertua, soalan saya nombor 2. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih Dato' Yang Pertua. Sebenarnya jawapan saya pun ringkas, soalan ringkas. Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar telah membangunkan dasar perubahan iklim kebangsaan pada tahun 2009. Dasar ini memberi penekanan kepada keseimbangan tindakan mitigasi dan adaptasi perubahan iklim serta pembangunan kental iklim yang menyumbang kepada aspirasi pembangunan mampan negara. Secara umumnya, dasar ini menggariskan tindakan strategik bagi meningkatkan daya tahan kepada impak perubahan iklim. Mesyuarat Majlis Teknologi Hijau dan Perubahan Iklim ataupun MTHPI juga telah memutuskan supaya kementerian dan agensi-agensi kerajaan yang melaksanakan aktiviti pengurangan pelepasan gas rumah kaca memaklumkan sebarang kemajuan kepada Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar. Ini bermakna Datuk Yang Pertua, Sumber Asli ada Negeri Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar menjadi focal point untuk melaporkan sumbangan-sumbangan yang dibuat oleh kementerian-kementerian dan agensi untuk mengurangkan gas rumah kaca. Dan
maklumat-maklumat yang didapati oleh Kementerian Sumber Asli akan dihantar kepada UN FCC Secretariat di US. Selain dari itu, pihak kementerian juga menekankan kepentingan decoupling pembangunan daripada pelepasan karbon. Ini saya juga ingin memberi penjelasan sedikit berhubungan decoupling ini. Ini yang disasarkan oleh pihak KETA, Kementerian KETA, bahawa tiap-tiap pembangunan carbon footprintnya juga akan meningkat, emission juga akan meningkat. Tetapi decoupling konsep ini ialah supaya pembangunan meningkat tetapi emission kita tetap menurun ataupun stable. Ini makna dia decoupling di sini. Akhirnya kementerian sedang mengambil langkah untuk memastikan supaya kawasan letupan hutan di Malaysia tidak kurang daripada 50% untuk menyerapkan karbon dan atmosfera secara berterusan. Di peringkat antarabangsa, 195 negara telah mempersetujui Paris Agreement semasa persidangan ke-21 Convention Rangka Kerja Perubahan Iklim Perubahan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun UNFCCC pada 12 Disember 2015 untuk menghadkan peningkatan suhu purata dunia kepada 1.5 atau 20 derajat centigrade. Malaysia telah menandatangani Paris Agreement pada 22 April dan meratifikasikan perjanjian ini pada 16 November 2016. Sekian, Datuk. Ya, yes, sila Pak Dibunta. Tuan Speaker, terima kasih Menteri. Saya ucap syabas dan tahniah kerana kita telah menyertai Paris Agreement yang pada saat akhir Amerika telah menarik diri dengan presiden barunya. Tapi sementara saya menerima itu sebagai satu usaha kita untuk bersama dengan masyarakat antarabangsa, sebab isu climate change ini bukan lokal tapi dia ada kesan antara satu negara dengan satu negara. Saya ingin fokus soalan saya tambahan kepada Menteri tentang bagaimanakah yang disebut sebagai trust ataupun landasan adaptasi tadi hendak dilaksanakan di peringkat kerajaan tempatan. Ini bermakna apakah bingkai pemikiran di kalangan pentadbir dan juga ahli-ahli majlis di peringkat tempatan untuk memastikan segala dasar-dasar yang dikemukakan oleh kementerian menteri dapat dilaksanakan secara efektif dari segi budayanya, dari segi gaya berfikirnya dan perancangan-perancangan, sebab kesan climate change ini akan bawa banyak efek kepada banjir kilat yang tadi disebut tentang jejak karbon yang meningkat dan sebagainya. So, selalunya kerajaan tempatan ini agak ketinggalan dalam mengikuti dasar-dasar dan apa mekanisme yang dibuat oleh kementerian menteri untuk memastikan dasar-dasar ini terlaksana di peringkat kerajaan tempatan. Terima kasih Tuan Speaker. Yusilia Menteri. Terima kasih Datuk Yang Mertua. Soalan baik. Sebenarnya ada beberapa kementerian yang terlibat secara khusus dalam kita menangani masalah climate change ini, iaitu Kementerian Tenaga Teknologi Hijau dan Air atau KETA, Kementerian Pengangkutan ataupun MOT, Ministry of Transport, Kementerian Peladangan dan Perusahaan Komoditi ataupun MPIC, Kementerian Perumahan Kerjaan Tempatan. Jadi semua kita punya perhubungan menerusi kementerian-kementerian ini untuk menerap ke bawah. Dan apabila pada tahun 2015 Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mempengerusi Majlis Teknologi Hijau dan Perubahan Iklim, yang mana sistem pelaporan dibuat perubahan semula dahulunya, yang mana kita mencari siapa yang membuat tindakan-tindakan untuk mengurangkan gas rumah kaca. Tapi pada keputusan tahun 2016 yang mana telah diputuskan oleh majlis bahawa agensi-agensi yang terlibat akan memberi laporan kepada Kementerian NRE untuk laporan tersebut. Jadi dalam keadaan demikian, kementerian saya telah membuatkan roadshow ke seluruh negara, ke semua peringkat, ke negeri-negeri untuk memaklumkan
apakah perkara-perkara yang perlu dibuat laporan. Dan dalam keadaan yang samalah, maka kementerian saya memberi penjelasan kepada semua peringkat, peringkat kementerian, peringkat agensi dan juga peringkat negeri. Dan dalam keadaan itulah kenapa mekanisme kita untuk memberi maklumat kepada pihak sampai ke bawah untuk mengetahui tindakan-tindakan dan urusan yang perlu kita mahu untuk menangani masalah perubahan rumah kaca ini. Tetapi walau bagaimanapun Datuk Sri Yang Dipertua, bahawa kita mempunyai sasaran yang tertentu dalam persidang Paris Agreement dan juga sebelum itu Yang Amat Perdana Menteri di Copenhagen telah mengisytiharkan supaya kita mengurangkan kita punya mengurangkan intensiti pelepasan gas rumah kaca berdasarkan keluaran dalam negara kasar kita sebanyak 45% berbanding intensiti pelepasan pada tahun 2015 menjelang tahun 2030. Daripada keseluruhan sasaran pengurangan ini, 35% akan dilaksanakan tanpa syarat unconditional, manakala 10% lagi adalah bersyarat conditional dan tak takluk kepada penerimaan peruntukan kewangan pemindahan teknologi dan pembangunan kapasiti kepada negara maju daripada negara maju. Maka dalam ini kita lihat bahawa hingga sekarang ini Datuk M. Tua 2018 kita boleh menepati sasaran yang kita telah kenakan kita sini dan laporan ini telah kita bagi laporan pada 2016 dahulu menerusi INDC ataupun Internet Determined Contribution kita kepada climate change dan kita akan melapor lagi pada tahun 2020 nanti yang bahawa kita akan menepati sasaran-sasaran yang kita telah set untuk kita sendiri untuk laksanakan, Datuk M. Tua. Terima kasih. Ya, Bagan Serai. Terima kasih, Datuk Speaker. Sahabat saya daripada Parlimen Parit Bunta, satu daerah dengan saya di berdekatan dengan Parlimen Pakai Serai, memilih untuk soalan yang berbentuk lokal, tapi saya ingin membawa soalan tambahan ini kepada peringkat antarabangsa. Seperti kita semua tahu, setelah Presiden Amerika Syarikat setelah memenangi dan telah membuat satu kejutan, iaitu menarik diri daripada perjanjian iklim Paris atau Paris Agreement. Yang sudah sedia ada turut disertai oleh 195 negara lain. Dan ini sudah pastinya meninggalkan satu kelompongan, satu kekosongan dalam hala tuju ataupun kepimpinan Paris Agreement ataupun Climate Change Program ini yang diteraju oleh negara-negara maju. Jadi macam biasalah, Amerika ini dulu TPPA setelah berbincang banyak kali, habis banyak masa, habis banyak duit, tiba-tiba dia tarik dan meninggalkan huru-hara dan kegoyangan dalam tindakan seterusnya. Saya ingin bertanya, negara mana pulakah yang akan menggalas mengetuai perjanjian ini dan bagaimanakah pendirian Malaysia sebenarnya dalam hal ini apabila berlaku? Terima kasih, Datuk Speaker. Ya, sila Menteri. Terima kasih, Datuk M. Tua. Sebenarnya apabila kita pergi ke Paris untuk perbincangan untuk menyelesaikan persoalan Paris Agreement sebelum Paris Agreement itu selesai dan ditandatangani atau diterima pada 12 Disember atau 2015. Kita melihat di dunia ialah pemimpin yang terhadapan kita lihat ialah Presiden Amerika iaitu Mr. Obama, yang kedua John Kerry, Secretary of State Amerika, dan juga Lauren Fabius iaitu Foreign Secretary kepada negara Perancis. Kita lihat sebagai pemimpin-pemimpin yang akan menerajui, akan memimpinkan climate change agenda dunia ini. Jadi apabila presiden baru mengganti Presiden Obama di Amerika, maka memang sebenarnya kita melihat kekosongan leadership untuk climate change ini. Dan climate change ini perlu leadership yang kuat, leadership yang dedicated kepada pemikiran climate change. Kalau tidak, pandangan pihak saintis dan para researchers bahawa banyak negara-negara yang akan bakal menghadapi malapetaka, khususnya negara-negara di Lautan Pasifik, Mediterranean dan juga bahkan negara kita sendiri, kita akan terkena kesan oleh climate change ini. Jadi dalam keadaan demikian, maka kehilangan itu dirasa oleh semua pihak. Bahkan saya sendiri pergi ke China berbincang dengan chief negotiator negara China,
tetapi beliau tidak lagi belum lagi bersedia untuk mengambil alih kepimpinan. Walaupun negara sebagai negara yang kedua tinggi mengeluarkan gas rumah kaca, dan makanya terjadinya satu perbincangan yang khusus telah dibuat di Paris, iaitu pada 12 Disember 2017, betul-betul setahun lepas tu, tahun ulang tahun Paris Agreement, One Planet Summit. Semua ketua negara seluruh dunia telah dijemput oleh Presiden Emmanuel Macron untuk mengambil, to extract komitmen dan komitmen tiap-tiap negara tersebut. Jadi saya juga telah diwakilkan untuk pergi ke sana oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, mewakil Malaysia. Dalam perbincangan di situ, ternyata maka Macron berkehendaki bahawa Paris Agreement, walaupun American leadership tidak ada di situ lagi, tidak boleh dibiarkan begitu saja. Yang pentingnya khusus kepada soalan Green Climate Fund. Jadi Macron menumpu komitmen berlandaskan kita punya INDC, yang kedua contribution kepada daripada negara maju kepada Green Climate Fund. Jadi dalam keadaan semikian, nampaknya cara keseluruhannya negara yang terlibat dengan Paris Agreement 2015, 195 negara membuat komitmen yang tinggi, termasuk kita sendiri Malaysia, memberitahu kepada dunia bahawa Malaysia adalah satu negara mendukung dan menyokong penekanan yang dibuat di Paris tersebut. Sekian Dato' Yang Mertua. Ya, saya jemput Tan Sri Dato' Sri Panglima Haji Anwar Sri bin Musa. Satu soalan lagi. Sila Yang Mertua Ketereh. Tak boleh. Panjanglah Yang Mertua. Tuan Yang Pertua, sebelum saya mengukakan soalan, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengalu-alukan kehadiran rombongan Al-Fadhil Tuan-Tuan Imam daripada Macai, Kelantan, ke Dewan Yang Mulia ini. Tuan Yang Pertua, pohon jawapan kepada soalan saya di nombor 3. Ya, sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam negaraku satu Malaysia. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ketereh, Datuk Seri Yang Dipertua. Industri 4.0 akan menyaksikan pertumbuhan secara meluas penggunaan pelbagai teknologi seperti dengan izin artificial intelligence, augmented reality, autonomous robots, internet of things, cloud computing antara lainnya. Justru kerajaan komited untuk membantu syarikat-syarikat PKS tempatan, perusahaan kecil dan sederhana tempatan, bagi membina keupayaan mengadaptasi teknologi bagi mengembangkan pasaran mereka serta memastikan pertumbuhan pasaran perdagangan selari dengan revolusi perindustrian 4.0. Pada masa ini, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri, MITI dan agensi-agensi telah mengambil inisiatif untuk memastikan PKS tempatan berdaya saing dan mampu menghadapi cabaran baharu melalui pelbagai program-program yang komprehensif. Antaranya ialah program peningkatan kapasiti dan keupayaan PKS 2.0, program peningkatan enterprise bumi putra BEEP, program tunas usahawan belia bumi putra TUPE, program galakkan ekspor bumi putra GEB, program panel penasihat pakar PKS SEAP, dan program berimpak tinggi untuk menggalakkan PKS menceburi aktiviti ekspor, pelaburan, teknologi dan pelesinan. Kerajaan juga telah melaksanakan pelbagai program yang dapat menggalakkan PKS untuk memperluaskan pasaran dagangan mereka seperti Geran Bantuan Pasaran, MDG, GoEx, Program Padanan dan Promosi Perniagaan, e-dagang dan portal ekspor. Dalam menggalakkan ekspor di kalangan PKS tempatan, persijilan jenama Malaysia telah diberikan kepada 130 syarikat yang berkelayakan seperti Spritzer, Banner Paint, Tome, Makcik, Hyrex Oil, Brahim, Ramli, Colorland, Smart Reader Kits dan Mixbox. Kerajaan juga telah melancarkan program berikut untuk menggalakkan PKS menceburi e-dagang. Pertama, Hub Digital Malaysia untuk menyokong syarikat-syarikat startup dan PKS. Kedua, Pelan Hala 7 Strategik E-Dagang Kebangsaan untuk meningkatkan pertumbuhan e-dagang domestik. Ketiga, Digital Free Trade Zone, DFTZ,
untuk memudahkan transaksi e-dagang rentas sempadan dan merangsang inovasi berteraskan internet. Kerajaan berharap pelaksanaan DFTZ ini dapat merancakkan lagi pemasaran produk berkualiti keluaran PKS ke luar negara. Kerajaan juga menyediakan pelbagai bantuan kewangan melalui pemberian grant dan skim pembiayaan untuk menggalakkan PKS beralih ke aktiviti rantai nilai yang lebih tinggi. Antaranya skim pinjaman mudah untuk PKS pada kadar pinjaman 4%, grant sehingga RM300,000 untuk program pengeksport terbaik di bawah Teraju dan SME Bank, skim anjakan usahawan dengan pinjaman sehingga RM5 juta, dan EIPF, program pembiayaan premis usahawan dengan pinjaman sehingga RM5 juta, selain daripada skim pembiayaan syarikat trust di bawah Teraju dengan pinjaman sehingga RM20 juta. Melalui bajet 2018, ia telah menawarkan pakej insentif yang komprehensif untuk menggalakkan PKS beralih kepada teknologi pintar sejajar dengan industri 4.0. Contohnya RM245 juta geran sepadan di bawah Dana Strategik Pelaburan Domestik DISF, lanjutan tempoh insentif elaun modal dipercepatkan sebanyak 200%, galakkan elaun modal dipercepatkan sebanyak 200% untuk sektor perkilangan dan perkhidmatan berkaitan perkilangan, dan elaun modal bagi peralatan ICT termasuk perbelanjaan pembangunan perisian komputer mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Selain itu, peruntukan khas untuk syarikat PKS di bawah skim jaminan pembiayaan perniagaan turut disediakan untuk sektor perkhidmatan dan industri 4.0 bagi membantu syarikat beralih kepada automasi. Terima kasih. Ya, Yang Mohd Ketua. Terima kasih Yang Mohd Timbalan Menteri. Pertamanya, saya ingin mengucapkan setiap-tiap tahniah pada kerajaan kerana terutamanya khususnya MITI, kerana jumlah perdagangan negara telah berkembang dan mencatatkan pertumbuhan paling kukuh dalam tempoh 13 tahun dengan ASEAN, iaitu pertambahan sebanyak 19.4% kepada 1.77 trilion pada tahun 2017. Dan ini sudah tentulah hasil usaha yang gigih Yang Berhormat Menteri MITI dan juga Kementerian sendiri. Soalan saya ialah berhubung dengan revolusi perindustrian 4.0 ini, yang mana kita menjangkakan akan wujud suatu ekosistem perdagangan, termasuk ekosistem perdagangan antarabangsa yang kian berubah, akan berlaku peningkatan produktiviti, kos menjadi lebih efisien, market penetration barangkali yang lebih meluas lagi, dan ini akan membentuk satu ekosistem perdagangan antarabangsa yang juga sudah berlaku shift ataupun satu perubahan. Dan dalam hubungan ini, Yang Berhormat Menteri, seperti mana kita tahu menjelang Januari 2019, kita terlibat dengan perjanjian komprehensif dan progresif bagi perkongsian Trans-Pacific, CPTPP. Jadi soalan saya ialah sejauh manakah kementerian melihat perjanjian ini akan dapat membantu kita dalam menghadapi suasana shift yang baru hasil daripada revolusi industri 4.0. Terima kasih. Ya, Sidang Menteri. Terima kasih yang Berhormat Ketua. Ya, kita memang dari semasa ke semasa, dari setahun ke setahun terus mendapat rekod nilai perdagangan yang begitu tinggi, sama ada dari segi jumlah perdagangan iaitu jumlah ekspor dan juga jumlah import, dan kita sentiasa mempunyai lebihan dagangan iaitu ekspor melebihi daripada import. Sebagaimana yang disebut bahawa CPTPP telah pun kita tanda tangani yang melibatkan negara-negara seperti Chile, Kanada, Australia, New Zealand, selain daripada negara-negara ASEAN. Apa yang menarik pada CPTPP ini ialah kita membuka pasaran baru. Walaupun Amerika Syarikat tidak terlibat, tetapi kita meneroka pasaran baru, terutama ke negara-negara di Amerika Selatan. Dan dengan pasaran baru itu, maka kita akan dapat menambah lagi peluang perniagaan kepada usahawan-usahawan dalam negara kita.
Yang penting ialah bagaimana persiapan perusahaan kecil dan sederhana sebagaimana soalan asal yang Berhormat Keterih. Adakah mereka bersedia untuk menghadapi anjakan baru, paradigm shift, anjakan paradigma baru dalam perniagaan ini yang mana segalanya pintar, ya. Kita bukan hanya ada telefon pintar, kita ada juga rumah pintar, kilang pintar, pejabat pintar, yang semuanya itu akan, kalau kita tertinggal maka kos kita akan meningkat, kalau kita dapat bersama maka kos kita akan turun, dan pada ketika yang sama kita boleh menembusi pasaran antarabangsa. Jadi kerajaan telah menubuhkan satu jawatan kuasa khas pasukan petugas peringkat tertinggi di MITI supaya kita boleh bersama dengan kementerian-kementerian lain seperti infrastruktur digital dan ekosistem oleh Kementerian Komunikasi Multimedia Kebangsaan, Pembiayaan dan Insentif Kementerian Keuangan, Pembangunan Modal Insan Kementerian Pengajian Tinggi dan Sumber Manusia, Teknologi dan Piawaian Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI, Perusahaan Kecil Sederhana MITI sendiri dan juga SME Corp, untuk kita mewujudkan apa yang dipanggil sebagai dasar negara bagi industri 4.0 ini. Dan dasar negara ini akan kita siapkan pada pertengahan 2018 selaras dengan arahan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang mempengerusikan Majlis Pembangunan PKS Kebangsaan yang di dalamnya ada pelbagai kementerian dan juga agensi. Terima kasih. Ya, rantau panjang. Terima kasih Datuk Seri Yang Mertua. Soalan tambahan saya. Saya ingin tahu apakah pencapaian syarikat terutama di kalangan Bumi Putra sama ada di peringkat domestik ataupun international. Dan setakat ini apakah program-program yang telah dilaksanakan untuk meningkatkan lagi pencapaian terutama di sudut PKS dan sebagainya dalam bersaing dengan pasaran, ya, apa dengan cabaran industri yang ada pada hari ini. Minta penjelasan. Pencapaian kalau kita lihat di seluruh Malaysia ini kita ada sejumlah 907,032 entiti perniagaan. Ini yang kita panggil sebagai perusahaan kecil dan sederhana. 907,032. Dalam banci kita setiap 5 tahun sekali jumlah usahawan Bumi Putra ini dari segi peratusan meningkat 2% setiap kali diadakan bancian. Sekarang ini jumlah perusahaan kecil dan sederhana Bumi Putra ialah 38% daripada keseluruhan 907,032. Selain daripada itu, pencapaian ada angka-angka yang detail daripada angka-angka yang telah kita berikan grant dan juga pembiayaan. Supaya yang saya sukacita saya ingin maklumkan di sini bahawa pada bajet 2018 tidak pernah dalam sejarah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengumumkan satu bantuan yang cukup besar, iaitu 22.2 bilion ringgit dalam bentuk grant dan juga pembiayaan kepada perusahaan kecil dan sederhana daripada seluruh negara, daripada pelbagai kaum boleh mendapatkan grant dan juga boleh mendapatkan pembiayaan itu. Saya juga ingin maklumkan di sini kita akan mengadakan satu himpunan usahawan Bumi Putra besar-besaran pada 30 dan 31 Mac ini di Aziata Arena ataupun Stadium Tertutup Bukit Jalil pada hari Jumaat dan Sabtu ini akan menghimpunkan 14,000 usahawan Bumi Putra dalam satu himpunan bersejarah kali pertama seumpamanya, dan akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Saya dengan ini menjemput semua usahawan Bumi Putra di luar sana yang mendengar siaran ini, datang jangan tak datang pada 30 dan 31 hari bulan, dan kita akan mengadakan begitu banyak aktiviti dalamnya, termasuklah apa yang kita panggilkan sebagai Young CEO Summit ataupun sidang kemuncak CEO muda selain daripada himpunan usahawan Bumi Putra itu. Di situ kita juga akan mempromosikan segala bantuan-bantuan yang dibuat oleh kerajaan. Ada 230 gerai yang bermacam-macam, dan ada juga 50 food truck. Selain daripada kita akan memberikan anugerah usahawan Bumi Putra kepada wanita, kepada belia dan juga ikon usahawan Bumi Putra.
Segalanya ini, Datuk Sri dan Pertua, segala apa yang saya sebut bantuan-bantuan tadi itu, kita boleh lihat dalam dua portal. Yang pertama, portalnya business.com.my, B-I-S-N-E-S-T, business.com.my. Satu lagi portal smehub.gov.my. Jadi kalau kita nak tanya di mana dapat grant dan segala bantuan ini, lihat business dan juga SME Hub. Terima kasih. Ya, ada kerana yang memat ini pun tebal, tiada dalam dewan. Soalan nombor 4 tak dapat kita jawab. Saya jemput Dato' Haji Muhammad Zaim bin Abu Hassan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato' Sri dan Petua, PRU 14 akan menjelma. Soalan parit nombor 5. Ya, sila. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, skim ekspor minyak sawit mentah tanpa duty ekspor telah dilaksanakan bagi tempoh 3 bulan bermula 8 Januari hingga 7 April 2018. Sebagai langkah untuk mengukuhkan harga pasaran minyak sawit dengan mengurangkan stok minyak sawit. Sebelum pelaksanaan skim ini, stok akhir minyak sawit pada 31 Disember 2017 adalah sebanyak 2.73 juta tan, di mana 1.67 juta tan adalah minyak sawit mentah CPO dan 1.06 juta tan adalah minyak sawit diproses PPO. Harga CPO berada di paras terendah pada bulan Disember 2017, iaitu 2,407 setan. Kesan daripada lebihan bekalan minyak sawit di pasaran, para stok minyak sawit pada bulan tersebut juga telah meningkat dengan ketara berbanding 2.55 juta tan pada November 2017. Datuk Seri Yang Dipertua, pada 31 Januari 2018, iaitu sebulan selepas pelaksanaannya, stok akhir minyak sawit telah menyusut sebanyak 6.7% kepada 2.55 juta tan seperti berikut. Stok akhir CPO telah berkurang kepada sebanyak 5.7% atau 59,481 tan kepada 1.57 juta tan. Kedua, stok akhir PPO menurun sebanyak 84 juta atau 88,932 tan kepada 0.97 juta tan. Penurunan ini seiring dengan peningkatan keseluruhan ekspor minyak sawit pada Januari 2018, iaitu sebanyak 85,815 tan dan 1.51 juta tan berbanding 1.43 juta tan pada Disember 2017. Pada tempoh yang sama, harga purata CPO juga telah meningkat sebanyak 30.3% kepada 2,486.050 sen setan pada Januari 2018 berbanding 2,408 ringgit setan pada Disember 2017. Untuk makluman ahli yang berhormat, berdasarkan maklumat di atas, pelaksanaan skim ekspor minyak sawit mentah tanpa duty ekspor ini telah berjaya mengurangkan stok serta mengukuhkan harga pasaran minyak sawit. Kesan sepenuhnya, skim ekspor minyak sawit mentah dijangka pada penghujung bulan Mac 2018. Sekian, terima kasih. Ya, sila, Yang Mohd Farid. Terima kasih, Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih kepada Menteri yang telah menjawab soalan tadi. Tuan Dipertua, harga minyak sawit mentah MSM dijangka rendah antara RM 2,300 hingga 2,500 satu metrik tan dalam tahun ini berbanding RM 2,783 stan pada tahun lepas. Perkara ini berlaku ekoran daripada penyusutan dalam permintaan serta kadar pengeluaran yang mula memulih. Soalan tambah saya, apakah langkah serta tindakan lain yang telah dilaksanakan oleh kementerian dalam usaha mengukuhkan lagi pasaran
minyak sawit dan apakah tindakan yang telah dijangka dirangka oleh kementerian dalam usaha menjadikan minyak sawit lebih berkualiti supaya ianya mendapat permintaan yang lebih tinggi di pasaran antarabangsa? Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Harga minyak sawit memang tidak stabil. Seterusnya ada kalanya bila permintaan begitu banyak dan bekalan berkurangan, dia akan naik. Manakala bila bekalan banyak dan permintaan kurang, dia akan menyusut. Itu adalah supply and demand yang perlu kita terima sebagai satu daripada penentu harga minyak sawit di negara ini. Kita juga mengekspor minyak. Oleh sebab itu, apabila kita mengekspor, harga ditentukan oleh negara luar. Seterusnya, soalan yang kedua. Untuk menentukan harga minyak kita tetap di paras yang boleh diharapkan ialah kita mencari pasaran-pasaran yang yang banyak lagi. Kita tahu pasaran Eropah tidaklah begitu amat kita harapkan sebab mereka sekarang mempunyai peraturan-peraturan yang baru. Oleh sebab itu, Malaysia telah mencari pasaran-pasaran yang lain. Satu pasaran yang belum kita terokai sepenuhnya ialah pasaran China. China adalah satu pasaran yang amat besar, yang berpotensi begitu besar, dan sekiranya kita terokai sepenuhnya pasaran China ini, kita mengharapkan harga minyak sawit kita akan kekal stabil dan juga meningkat naik. Begitu juga pasaran seperti Iran. Iran juga satu pasaran yang cukup luas dan berpotensi besar. Tetapi belum lagi kita terokai sepenuhnya, ya. Dan sebenarnya MPOB telah masuk ke pasaran Teheran, telah ke pasaran Iran dengan meletakkan pejabat-pejabatnya di sana untuk memastikan promosi minyak sawit di negara Iran. Begitu juga Filipina, negara yang dekat kepada kita, tetapi juga belum kita terokai sepenuhnya. Kita mengharapkan dengan adanya pasaran-pasaran baru ini, ia akan menstabilkan harga kita, harga minyak sawit. Berhubung dengan kualiti, sebenarnya minyak sawit daripada Malaysia berkualiti tinggi. Ya, itu kita tidak boleh nafikan. Daripada segi kualitinya, memang banyak negara pembeli di luar negara sana ini mengharapkan, menginginkan minyak sawit daripada Malaysia sebabnya dia berkualiti tinggi berbanding dengan negara-negara lain. Jadi berhubung dengan kualiti itu, saya ingin nyatakan pada Dewan ini bahawa minyak sawit daripada Malaysia amat tinggi kualitinya, ya, berbanding dengan negara-negara lain. Sekian, terima kasih. Ya, Kuala Kedah. Ya, terima kasih Tuan Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Kita mengatakan minyak sawit kita berkualiti tinggi, tapi isu pencemaran, kontaminan dengan izin seperti 2,3-MCPD dan glisidal dan lain lagi itu masih disebut di peringkat antarabangsa. Apakah kita ada bukti kuantitatif untuk dan kualitatif untuk menunjukkan bahawa kita memang telah mencapai kualiti tinggi tadi? Terima kasih. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Berhubung dengan MCPD ini adalah satu perkara yang baru yang ditimbulkan oleh pihak-pihak yang ingin mencari masalah berhubung dengan minyak sawit kita. Jadi sebetulnya MCPD ini adalah satu impurities yang mencemari minyak sawit kita, tapi dia dalam kuantiti yang amat kecil. Tetapi ini sedang diusahakan, ya. Sedang diusahakan oleh POB untuk mencari kaedah-kaedah di mana MCPD ini boleh dikeluarkan supaya minyak sawit kita ini adalah bebas daripada MCPD. Berbagai usaha telah dilaksanakan
cara-cara kita juga berbincang, MPOB berbincang dengan penggilang-penggilang sawit untuk memastikan prosesnya berjalan dengan betul supaya kita dapat kurangkan pencemaran MCPD. Sekian, terima kasih. Ya, saya jemput Dato' Dr. Tan Ki Wong. Terima kasih Dato' Sri Yang di-Pertua. Soalan saya ialah nombor 6. Sila Yang Mohd Menteri. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Saya tak faham yang pertama sekali kenapa Yang Berhormat daripada Wangsa Maju bangkitkan soalan ini kerana nak menanyakan kos rumah WIP. Sepatutnya Yang Berhormat bergembira kerana kita jual kepada rakyat dengan kos yang rendah supaya rakyat dalam kota ini dapat mempunyai rumah dan tidak dipinggirkan dan juga tidak diminta keluar daripada kawasan-kawasan asal yang mereka duduk. Walau macam mana pun Tuan Dipertua, saya jawab juga lah. Yang sebenarnya saya malah nak jawab, tapi tak apa, saya jawab juga. Untuk makluman Yang Berhormat Wangsa Maju, saya beri satu contoh saja. Umpamanya kita tahu kos untuk membangun rumah-rumah apartmen ini dengan izin, anggarannya ialah lebih kurang dalam RM329 satu kaki persegi. Okey. Kalau 800 kaki persegi, jumlah yang patut dijual kepada masyarakat ialah RM263,000. Tapi dengan konsep modul rumah WIP ini, kita telah tetapkan ada yang dijual RM42,000, ada dijual RM188,000. Saya ambil contoh RM188,000. Kalau RM188,000 saja, pihak pemadu terpaksa menampung RM75,000 kerugian. Itulah sebab kita ada cara kita, yang saya tahu bahawa pihak-pihak negeri-negeri yang dikuasai oleh pembangkang hairan bagaimana Kerajaan Barisan Nasional dapat melaksanakan program ini dengan jaya. Lembah Pantai ketawa, dia tahu apa saya lakukan. Begitu juga, dan kita tak pinggir, dan kita tak minta kalau kawan itu duduk di kawasan tertentu, tak perlu pindah. Kita akan bangunkan semua dan mereka akan balik ke tempat yang asal. Macam baru-baru ini di Taman Ikan Mas Bandar Tun Razak, kita telah buat satu lagi cara di mana new model yang telah kita perkenalkan. Dulu kita nak jual kepada pemindah tersebut dengan 700 kaki persegi yang telah beli rumah one to one free dengan izin, yang tidak beli dengan harga RM28,000 satu unit dalam Bandar Tun Razak, lebih kurang 2 km daripada CBD area. Dan the new scheme yang telah kita laksanakan sekarang ini, kita nak bagi 850 kaki persegi yang nak beli, yang dah ada rumah dah beli, bagi one to one free juga seperti Kampung Kerinci yang dulu Yang Berhormat Lembah Pantai ketawakan apa kita nak lakukan, tetapi ini akhirnya is a proven program yang telah berjaya. Begitu juga dengan Razak Mansion dengan izin. Jadi Yang Berhormat, skim yang kita lakukan di Bandar Tun Razak pun sama juga, 800 kaki persegi RM28,000. Jadi dia akan berbeza di kawasan-kawasan yang tertentu. Dan untuk ahli, untuk makluman yang ahli Yang Berhormat, yang pertanyaan yang ahli Berhormat ni sebut, saya pun lupa nak beritahu kepada Tuan Yang Pertua. Saya juga nak jawab soalan yang pada tanggal 29 Mac yang sama jugalah. Jadi saya mohon saya jawab dua-dua sekali ya. Dan untuk makluman Yang Berhormat juga, setakat 28 Februari sebanyak 49 projek membabitkan 31,514 unit telah dibuka untuk dijual. Jumlah tersebut 15,742 unit telah pun berjaya dijual ataupun 50%, manakala 15,772 unit lagi masih peringkat tapisan sebelum ditawarkan kepada pembeli yang layak. Kerana kita ada tapisan-tapisan yang tertentu, kerana kita nak membantu warga ataupun rakyat yang benar-benar memerlukan, kerana kita bersasar kepada golongan-golongan yang tentu. Dan kita juga memastikan
bahawa rumah-rumah ini ada moratorium yang mereka tidak berjual kerana kita tidak mahu ada spekulasi dalam apa ni hartanah yang telah kita bangunkan untuk mereka. Dan untuk ahli yang berhormat, saya rayulah, sokonglah kerajaan yang ada ini kerana kita menyediakan rumah yang benar-benar boleh dimiliki oleh warga, khususannya di Kuala Lumpur dan juga Putrajaya dan juga Labuan. Untuk maklumat yang ahli yang berhormat, minggu lepas saya telah lancarkan lagi satu program rumah WIB di Putrajaya dengan harga RM80,000. Terima kasih. Ya, Wang Semaju. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih atas jawapan Menteri pada... Baik, jawab lisan sehingga soalan yang keenam di Dewan Rakyat yang dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Wang Semaju, Dato' Dr. Tan King Wong, yang meminta Menteri Wilayah Persekutuan menyatakan berapakah jumlah unit yang telah dijual melalui rumah wilayah persekutuan atau rumah WIB. Dan persoalan ini telah dijawab oleh Menteri Wilayah Persekutuan iaitu Dato' Sri Tengku Anang Tengku Mansor. Baik, antara soalan-soalan yang menarik perhatian Dewan pada hari ini adalah daripada waktu pertanyaan Menteri iaitu berkenaan dengan Lembaga Getah Malaysia. Baik, Lembaga Getah Malaysia telah memainkan peranan yang aktif dalam memperluas ekspor getah asli di peringkat antarabangsa, terutamanya dari sudut promosi. Menurut Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Seri Mah Sik Yong, antara aktiviti yang dilaksanakan adalah menganjurkan misi promosi getah asli ke luar negara, termasuk China sebanyak 2 kali setahun kerana China menjadi destinasi utama untuk promosi getah asli. Pada tahun 2017, ekspor getah asli ke negara China telah meningkat sebanyak 80% kepada RM6.6 bilion. Promosi getah asli juga diadakan di negara-negara pengguna terbesar seperti lain seperti Iran dan Jepun. Iran merupakan destinasi ketiga terbesar dengan nilai ekspor pada tahun 2017 sebanyak RM250 juta. Dan pasaran Jepun juga turut menunjukkan peningkatan. Pihak kementerian dan agensi akan promosikan getah asli dari Malaysia dalam majalah, persidangan getah dan juga media bagi meningkatkan potensi pasaran getah asli Malaysia. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan daripada Ahli Parlimen Sikh, Dr. Mansor Abdul Rahman pada waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri MQT di Dewan Rakyat. Tambah beliau, kementerian telah menyediakan dokumen dasar komoditi negara bagi tempoh 2011 sehingga tahun 2020. Ia menggariskan strategi dan pelan tindakan yang perlu diambil bagi memastikan industri termasuk getah memberikan sumbangan signifikan kepada ekonomi negara. Ketika ini Malaysia merupakan negara pengeluar getah kelima terbesar di dunia. Baik, seterusnya di Dewan Negara, isu berkenaan jemaah haji dibangkitkan. Kerajaan Malaysia sedang berunding dengan Kerajaan Arab Saudi dalam usaha menyewa kawasan penginapan di Madinah bagi jemaah haji dalam tempoh masa yang panjang. Penambahan kota haji yang juga menjadi antara faktor memerlukan kawasan penginapan yang lebih besar berhampiran dengan masjid seperti Masjid Nabawi. Tambah Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Ashraf Wajdi Duzuki berkata, pertambahan kota haji daripada 23,000 ke 32,000 jemaah haji serta kadar sewa yang berpatutan membolehkan jemaah haji menunaikan tanggungjawab dengan lebih selesa. Dan buat masa ini, tabung haji menyewa 12 bangunan di Mekah dan Madinah untuk penginapan 22,320 jemaah haji. Dan kepada anda yang ingin mengikuti persidangan Dewan Negara dan Dewan Rakyat, anda boleh melalui laman sesawang myclick.rtm.gov.my atau menerusi aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Sekian saja langsung dari Parlimen. Saya Mohan Shinasami. Salam hormat.